Welcome back to Gobinson YouTube channel. Punya video ke kosong si la computer pen edit la text burn text fire penadi. Lesson ni lah ya. Lesson text burn pun kosong si lesson kesilam nengi mah. La pini a video ke lesson si silam pun la ke computer long Photoshop pen si silam pun. Start nak tau, kini dia video ke. Asal sila soal nombor teks pun kesilam manji ma. Ia ke, kini silam na. Nak dah yang cancel tu nang lah ke first. And first input. File long number, new. New long click for. Okay. Okay lah, then ada white color. Ada white color dan black color sikit lagi. Ada, contohnya black color. Okay, next. Alter plus backspace. And next. Next ke text. Text enam po. Next ke text enam po. Text. Ada teks pen, teks enak po, dipakai, datang enak po. Ada black, ala teks black color map, nama ada, ala teks atau lah tak kena pakai gun enak po. Ada bang, ada teks enak po. Okay, lo next deh. Gobinson Bey. Okay, name lo. Next ke la support keyword. Dah ke. First la dah klik nama ko. Hero lo. And next ke image lo nama ko. Image rotate canvas 90 degree double C W long ke nama ko. Lah. Sambil kita buat next la satu. Next ke non la. Ala line dokumen tadi, pasal line dan non next tapi dia nak buat ada text long one time kira tu, nah video tu. Okay next ke, pasal pesan siapa pasal kapa kai jipan lah ame ade kapa kai jipan pesan siapa pasal timur sih mbak next lah lawan tu. Filter long time stylish, okay ke? Next ke wing long time click tu, okay long time next click tu. Okay, asap sulap pulang nama titi hal lagi Barney pan, again non petai si, filter, stylus, win open again next, okay, non lapu tu bang lor, next ke lapu tu si, langsung buat patam tu nampu, filter, stylus, win, dah win long pen next ke from dah klik pun. From the right. Okay. Lepas itu asap sudah mula. Next ke lah so aku lapuk device ni apa? Image rotate canvas 90 degree CW. Asam cakap mula. Next ke? Kosan si lah so ada color ke wanji mah? First image lah nampak mood. Mood dete grayscale. Grayscale. Okay. Don't flatten. Next, image, mood, index color, okay. And next, image, mood, table color. Lada table color pun mampu, ada grayscale. Nah, long click po, ada black body. Ada black body long click, dete, okay. Ini video kita langsung sesilam lah. Ini video ke lapan si selain cerah next dan ke pasang si lason ada ni ke selam nama next ke lason ke selam si nampak nampu pasi lason ke selam nom nang kini problem dolang tulah dia komen open sang nak jujur nak komen open apa kita meh lapan lirikan sih
But the next card, I will do a blind card. This time, the video is a surprise to her. But then it's a couple lesson, not a plan to me. A couple video lesson with the blind card, subscribe, you know, the wrong book. That's the general lesson from that.